السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرساله وادى الامانه wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahul yaqin Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi Apa khabar para pendengar ikim yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Marilah sama-sama kita rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan sama-samalah kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita khususnya dalam kita berusaha memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang tidak dapat diberikan kefahaman yang sebenar kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-153 daripada surah Al-Baqarah. من الله بفرمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ينبر مقصود وهايس كليان أوران أوران ينبر إيمان من تاله ia untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Allah dengan bersabar dan dengan mengerjakan solat kerana sesungguhnya Allah menyertai yang ini menolong orang-orang yang sabar muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala dalam ayat ini Allah menyuruh kita orang-orang yang beriman agar bersabar apakah maksud sabar itu sabar bermaksud menahan diri ketika menghadapi perkara-perkara yang tidak disukai dan menahan diri dalam menanggung kesukaran dan kesusahan maka itulah yang dikatakan sebagai sabar dan maksud ayat ini Allah berfirman dalam dalam ayat yang ke-153 ini wahai orang-orang yang beriman wahai orang yang beriman kepada Allah kepada malaikat kepada kitab kepada Rasul dan juga kepada hari kiamat. Istainu, mintalah pertolongan. Mendaklah kamu sekalian meminta pertolongan. Pertolongan di atas apa? Pertolongan dalam kamu mendirikan agama kamu. Mintalah pertolongan dalam kamu mempertahankannya. Mintalah pertolongan dalam kamu melaksanakan taat, melaksanakan ketaatan dan meninggalkan maksiat mintalah pertolongan daripada Allah dalam kamu memikul perkara-perkara yang yang sukar dalam hidup kamu yang telah ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala mintalah pertolongan daripada Allah yang atas segala perkara itu bis sabri dengan kesabaran dan juga dengan solat dengan mengerjakan solat yang dilakukan dengan penuh khusyuk dan ikhlas serta tunduk kepada sang pencipta yakni Allah Subhanahu wa taala maka sesungguhnya iman yang meresap yang berakar umbi di dalam hati-hati kamu itu akan menyebabkan kamu berkemampuan untuk berhadapan dengan segala kepayahan berhadapan dengan segala musibah berhadapan dengan segala kejahatan yang datang daripada musuh atau datang daripada orang-orang yang yang membenci kamu Maka kamu tidak akan dapat mencapai segala itu Kamu tidak akan dapat untuk mengatasi segala itu Melainkan dengan dua perkara Iaitu as sabr was-salah Sabar dan salat Muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Perkara ini bukan sahaja perintah Allah yang kita baca dalam Al-Quran. Tetapi Nabi SAW sebagai model, sebagai uswatun hasanah telah terlebih dahulu menyahut seruan Rabbani ini. Menyahut perintah Allah subhanahu wa ta'ala ini dan begitu juga yang diikuti oleh para sahabat Ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in. Lalu sebuah hadis daripada Imam Ahmad dengan sananya daripada Hudhaifa ibn al-Yaman. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun sallallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila merasa sukar dalam sesuatu perkara solat nabi akan segera menunaikan solat dan inilah yang kita patut contohi dalam kita menghadapi apa jua perkara dalam kehidupan kita bersegeralah kita untuk mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala bukannya mengadu ya bukannya mengadu kepada wall-wall di Facebook kita maupun mengadu di media sosial di Instagram dan sebagainya tetapi mengadu kepada Allah dengan sabar dan salat. Maka ini semua adalah suatu adab yang diajarkan Allah kepada kita dan dicontohkan kepada kita oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini dimulakan dengan seruan, ya ayyuhallazina amanu. Allah memanggil, Allah memanggil orang-orang yang beriman dan apabila ini berlaku bermaksud perkara yang datang selepas panggilan itu atau seruan itu adalah perkara yang besar perkara yang serius perkara yang patut diambil peduli dan diambil penting dipandang sebagai perkara penting oleh kita yang membaca al-Quran kerana dengan seruan wahai orang-orang yang beriman itu kita ditujukan kepada orang-orang yang beriman membawa maksud ia adalah suatu persediaan. Iman yang yang dengannya dipanggil orang-orang yang beriman, maka iman itu adalah suatu persediaan untuk menerima suatu perkara yang besar. Maka bila perkara itu disebut, iaitu ista'inu bis sabri was salah, mintalah pertolongan. hendaklah kamu meminta pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat, maka dengan persediaan iman itu, perintah tersebut menjadi suatu perkara yang mudah untuk dilaksanakan oleh orang-orang yang beriman. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini sekaligus memperlihatkan kelebihan umat ini dan kemuliaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatasi umat-umat yang lain. Jika tuan-tuan muslimin muslimat sekalian melihat dalam ayat yang ke-45 yang pernah kita baca dahulu mana Allah berfirman wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan jalan sabar dan mengerjakan solat dan sesungguhnya solat itu amat amatlah berat kecuali kepada orang-orang yang khusyuk ayat yang ke-45 ini ditujukan kepada Bani Israel di dalam surah Al-Baqarah juga. Yang mana Allah perintahkan mereka untuk memohon pertolongan Allah dengan sabar dan salat. Cuma di dalam ayat ini Allah menyebut wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Dan bermaksud sesungguhnya salat itu adalah amat berat dikerjakan melainkan kepada orang-orang yang khusyuk. Dan ia merupakan suatu sindiran kepada mereka kerana lemahnya keazaman mereka, lemahnya semangat mereka untuk melakukan sesuatu yang berat iaitu solat. Maka Allah dalam ayat yang ke-45 tidak memanggil mereka dengan Ya ayuhal ayuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Tidak seperti ayat yang kita bacakan ini, maka ia adalah suatu kemuliaan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ia membuktikan bahawa umat ini umat yang diseru atau dipanggil oleh Allah dengan title dengan suatu gelaran orang-orang yang beriman maka solat itu menjadi mudah bagi mereka dan solat itu pernah menjadi sesuatu yang sangat payah kepada orang lain seperti mana Bani Israel dan sekaligus ia menunjukkan bahawa orang-orang yang beriman daripada umat Rasulullah SAW ini adalah termasuk dalam golongan Al-Khashi'un iaitu golongan orang-orang yang khusyuk yang telah disebutkan di dalam ayat yang ke- 45 daripada suratul baqarah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala seterusnya Allah menyambung lagi menyempurnakan ayat ini innallaha ma'as sabirin Allah berfirman sungguhnya Allah itu bersama-sama orang-orang yang sabar ia merupakan suatu pernyataan berkenaan dengan hikmah atau kelebihan Kelebihan meminta pertolongan Allah dengan kesabaran. Kelebihan meminta pertolongan Allah dengan solat, mengerjakan solat, iaitu kejayaan dan juga pertolongan. Yang ini sungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama orang-orang yang sabar, menyertai orang-orang yang sabar dengan pertolongannya, dengan bantuannya, dengan taufiknya dan dengan segala yang berpihak kepada orang-orang yang sabar ini maka dia adalah suatu ma'iyyatun khasah kebersamaan Allah yang istimewa untuk orang-orang yang sabar. Yang kita lihat dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut atau berfirman innallaha ma'as sabirin. Sungguhnya Allah bersama-sama orang yang sabar. Allah tidak menyebut innallaha ma'al musallin. Sungguhnya Allah bersama-sama orang yang yang solat. Sedangkan perintah dalam ayat ini adalah bisabri was-salah dengan sabar dan solat. Maka apakah hikmahnya? Disebutkan dalam tafsir Al-Wasid Bi'anna salat al-mustawfiyata li'arkaniha wa sunaniha wa khusyuhiha la illa bissabu. Kerana salat itu adalah ibadah yang di dalamnya mengandungi rukun-rukunnya Sunat-sunatnya, kekhusyukan dalam mengerjakannya Dan semua itu tidak akan sempurna, tidak akan berlaku Melainkan dengan sabar Maka bersabar juga terkandung dalam mengerjakan solat. Maka orang-orang yang solat sebenarnya telah termasuk di dalam as-sabirin. Iaitu orang-orang yang sabar. Selain itu dikatakan juga Allah tidak mengatakan Inna allaha ma'akum. Sungguhnya Allah bersama-sama kamu. Tetapi Allah menyebut orang-orang yang sabar. Ini membawa maksud bahawa pertolongan Allah terhadap orang-orang yang sabar itu hanya akan sampai kepada mereka apabila sifat sabar itu menjadi sifat yang yang sebati dalam diri mereka sebab itu bila kita melihat dalam ayat ini as-sabirin dalam bentuk ya isim fa'il iaitu orang-orang yang bersifat eh orang-orang yang bersifat dengan sifat yang tidak terpisah daripada mereka iaitu sifat sabar yang telah berakar umbi dan meresap ke dalam hati mereka. Sehingga mereka layak untuk dipanggil oleh Allah sebagai orang-orang yang sabar. Berkata pengarang kitab Tafsir Al-Manar. Beliau berkata, sesungguhnya daripada sunnatullah. Ketetapan Allah SWT. Bahawa pekerjaan-pekerjaan yang utama. Tugas-tugas yang besar. Tidak akan sempurna dan tidak akan berjaya. Melainkan apabila insan yang melaksanakannya itu tetap terus bersabar, tetap terus istiqamah melakukannya dengan berterusan. Dan sifat ini ataupun usaha ini tidak akan boleh berlaku, tidak akan boleh dilaksanakan melainkan dengan sabar. Maka barang siapa yang bersabar, maka dia adalah orang yang berada dalam sunnatullah. Dia telah melalui suatu ketetapan Allah kerana apabila dia sabar, Allah akan bersama-samanya. Allah akan membantunya. Dan kesabaran ini menjadi faktor kejayaannya. Menjadi faktor apa juga yang dia sedang berusaha untuk mencapainya. Kerana sifat sabar itulah yang akan melahirkan, yang akan menyebabkan kejayaan itu menjadi miliknya, walaupun dihadapi dengan, dengan perbagai kesusahan di tengah-tengahnya. Maka barang siapa yang tidak bersabar? yang tidak tahan di atas apa juga yang sedang dihadapi untuk mencapai apa yang di, diingini maka Allah tidak bersama-samanya kerana orang yang tidak sabar orang yang telah melanggar sunnatullah maka bila dia melanggar sunnatullah maka dia tidak akan memperoleh janji Allah Subhanahu wa taala maka mudah-mudahan Allah menggolongkan saya dan para pendengar yang dirahmati Allah sekalian menjadikan kita dalam kalangan orang-orang yang sabar. Amin ya rabbal alamin. Aku lu hada wa astaghfirullahaladzim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.